Hai, sejam, Mat. Tunggu, Mat. Sejam, Mat. Aduh. Eh, macam mana Mamat ni boleh sampai sini? Apa cerita? Ini bukan name. Ini member aku. Tak, itu hari. Dua, aku tengok video. Ada kesilapan teknikal sikit. Apalah. Lumrah, aura dia kan. Dia mana, bro? Aku nak ke Banting. Ke Banting? Kalau kau memanggil. Worst, worst. Nampak aku tunggu member aku. Eh, kita pakai baju sama lah hari ni. Alright, geng. Nim dah sampai. Hai, dia kari aku, geng. Dia kari aku. Hai, kan? Ingat India je kari. Melayu pun kari, Mat. Babal segala. Hai, dia kari aku, geng. Dia kari. Kena tahan? Tahan. Aduh, Mat. Mana drift? Mana rotek ni? Yeah. Alright, so kita on pergi map. Hari ni kita ada drift day kan? Jangan tengok Acaca videographer nampak. Acaca videographer. Acaca videographer. Complete bhai. Lens. GoPro ni back camera gila. Ini betul-betul YouTuber ni. Alright, aku gerak dulu geng. Kita jumpa je lagi. Eh, tak ada hal lah. Biasa kita lepas rotor kan bus jatuh ke bawah kan, ha. 0500 kan, ha. 00 kat vacuum. Kalau yang ni dia duduk kat 08, dia tak jatuh bawah tau. Baru dia boleh bunyi lah dia punya anti-lag. Rotor body dia terbuka tau. Sebab apa pakai elektrik kan, dia terbuka. So dia terbuka sikit, ha. Kadang tapi kalau pakai elektrik ni dia lambat tutup tau. Sama kat macam pakai sensor tapi tak tahu lah. Tak ada ni respon dia. Ni mok. Mok tak main hari ni. Aku tak tahu kenapa. Dengar kereta nak jual. Betul mok eh? 180? Belum lagi. Belum lagi. Saya berjaya.
Yalah. Itu satu, itu teori saya jumpa itu budak. Dia kata, tak tahu, dia kata mau angkat, tunggu uang masuk, uang masuk. Tapi tak tahu. Kalau uang sudah masuk, mesti jadi punya. Mau punya kereta mesti solve punya. Buat seks. Ni lepas ni tak jadi pemain lah. Dia jadi videographer. Tak. Asal tak bela ni. Kiat gimbal bagai. Oh, bau. Lepas ni boleh buat filem lah ni. 199 Garage. 199 Garage. Jom. Komplit geng. Ini GoPro. Kita letak 360 dekat kereta. Ha, 360. Gila. Kalau video ni tak lawa kan. Tu dia ni. Rentunglah ni. Okay geng, so ni kereta-kereta yang ada. Ni E86. Penarikan SR20 apa? Betul. Ni 186 86 ni pun 86 lagi twin. Eh, nim bang. Siap bang eh? Ya. Mantap, lama tak tengok abang Wan beraksi. Tak ada mana. Dia dah takut untuk apa tu punya. Kena lipat sikit. Buka depan dulu bos eh. Tak nampak. Ya, buka depan dulu, buka kamera. Ting man. Nak betul aku E86. Hai, doakan aku geng dapat sebiji tracker body E86. Siap. Oh, cuaca panas gila hari ni geng. Panas kau-kau. Panas kau-kau hari ni. Tapi tak apalah, demi sukan motorsport kita kena semangat. Semangat macam je. Mana bot? Meriah. Mana bot? Event meriah. Rescue. Okay, bot pergi rescue. Ni Ajim. Mantap Ajim. Arif. Arif. Arif lah.
Mok, bila ada event, Mok? Tak tahu lagi lah. Kalau next event, you main lah? Confirm main je. Confirm main lah? Saya ingat bulan dah lah, Mok, baru ada. Lama lagi lah. Boring, Mok, tak ada event. SR ini ya? Tadi? Bukan? 20 buff 20 buff? NA ya? NA. Macam-macam kita ada geng. Toyota KI, Toyota KI. Ini aku tak pasti, lupa. Lama sangat. KI. Oh, ni Abang Pon. Abang Pon, happy birthday to you. Geng, birthday Abang Pon. Korang doakan semua diorang. Abang pun ni panjang umur, murah rezeki, siap selalu. Amin. Amin. Oh, sampai bang. Okey, ni pit paran baru. Banyak gila tadi. Ini belakang dia terus hentam dia. Aku mau tengok ada buku. Ada buku gua basai. Boleh nampak kat sini. Nampak dah. Riza ni si baik. Mana tu? Jahanam tu. Allah mak. Cermin pecah apa body lagi. Dedek kenapa tu kan? Dedek kan tu. Ada sebab. Ini Abang Pan. Paran baru. Agak mak susah bel tayar pau mak. Sadar geng ke ini geng. Aku lama sampai lah. Baru kena tiba tadi. Tengok dia punya rim. Dah berlari. Pobi steering mah. Sedih man. Alright, kalau kau tengok tadi dekat dalam AE86 biru depan sekali, name kat dalam kereta tu, dia tengah buat video untuk konten dia. Nanti korang jangan lupa tengok dot name main channel juga. Mantap. Name sekarang pun dia tengah gila drift. Okay gang, stay tuned. Nampaknya Alung berangsur awal sebab kereta pisang. Pisang kan? Minta maaf lah Alung terpaksa balik sebab kereta Alung misfire. So kita ni pun tak ada apa, just test kereta. So kita malah nak struggle dengan diri kita, nak carilah apa misfire. Kalau tak kita naik towing balik. Kita nak enjoy je. Okay, bye. Kita jumpa next time Alung. Mantap. Handsome juga carrier macam ni. So tak payah pakai lori. Benda ni pun nak kena ada lesen kan sebenarnya. Diibaratkan macam lori jugalah. Bye. See you again. Tinggal cam seorang-seorang kat sini. Ini seman-seman drift. SR20. Handsome. Ya, 50. Handsome. Berapa hos ni agak-agak? Ini 4S. Engine stock. Dah buat. Tak bukan. Maksudnya piston semua dah buat. Dah. Ini Tesla aku ke 2.2. Lepas tu dia dah bawa wire. Dia tak ada pakai kabel lah, filter body.
Toto Kodi dia tak ada pakai kabel macam biasanya kabel kan? Ya. Yeah. Pasal kereta ni dia boleh buat anti-lag. Prap prap prap. Aku pun tak tengok. Tak ada wire. Boring kan? Air sehari tak pegang. Korang ahli-ahli YouTuber ni macam tu lah. Kau buat lah. Macam ni lah. Sebelum jadi sebelum jadi Abang Long, ni lah kerja saya. Selepas jadi Abang Long, ni gak kerja saya. Sama gak? Dah aku buat. Sebelum maju ni lah kerja dia. Kan? Tukar tayar. Apapun fun-fun. Apapun. Kita enjoy. Inilah jadi kru. Kru diri ni kena... kena semangat buat walaupun panas hujan kita langgar. Ni owner kita tengok. Instrument. Hey. Mana awek-awek kalau saya tapi abang ni dah punya. Rugilah kau orang geng. Tinggal dawai je. Tapi sedap roh. Ha? Sedap gila. Baik geng, so 186 order ni, owner dia ialah seorang perempuan, nama tu Cheryl. Amoy cantik. Dia seorang wanita. Nampak berapa punya smooth. Dia drift very smooth. Alright gang, tu itu saja video aku boleh share kat korang hari ni. Hari ni memang panas gila. Ni makin hitam. Ah, ni makin rentung lah, makin pancut. Mat. Dah sama color dengan kamera. Alright, so itu saja. Panas sangat gang. Ini pun dah nak habis, dah petang. Jadi korang, terima kasih korang banyak-banyak support kita orang. Name Morana eh, korang jangan lupa subscribe. Name punya channel. Dengan name channel Air Razali. Name pun sekarang dah start buat content drift gang. Jangan main gang. Okay, untuk korang. Penat, berat name eh. Untuk korang. Alright gang, bye. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye. Panas man, sampai berpayung-payung. Panas bambung eh. Gila. Ni One Boss daripada tadi dia tengah setting-setting. Bang, gerak tu. Okay. Okay. Ambil gambar ni. Okay lah, belanja. Okay, yang ni kereta aku yang kena itu hari. Aku tampal pakai pakai tape dulu. Sementara waktu kalau tak kelepek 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 boom dia terbang. Apa pun tak tahu.